All right, so 5.1 electron. Okay, last time we learned that current is just rate of flow of charge, Q over 3 over T in a conductor. Conductor. Tapi, awak rasa-rasa elektron boleh tak gerak dalam vacuum without ada conductor? Yes or no? Siapa rasa yes, angkat tangan? Siapa cakap boleh? I'll raise your hand if you think so. Sorang je, Asfa. Boleh. Okay, yes. Boleh. Boleh. Electron can travel in a vacuum. Oi. Okay, let's see how it works. Okay, so first saya nak tanya, saya nak, kita nak sama-sama kajilah apa itu maksud thermionic emission, apa itu maksud cathode rays. Okay, so ini adalah dalam, ni panggil vacuum tube. This is a vacuum tube. Di mana ini ada katod. Ini ada elektron akan keluar kat sini. Ini akan ada anode. Dalam ni is a vacuum. We have this in our lab lah. Tapi unfortunately awak tak ada. Kita tak ada kat sekolah. So tengok je lah eh. Okay. Alright. So this is a vacuum tube. Okay. Chemistry. Katod. Katod ni apa eh? Negatif ke positif? What is cathode? Cathode ni soalnya negatif ke positif? Positif. Aku nak positif. Cathode is negatif. Kan belajar kan? Chemistry, electrolysis, anode, cathode. Eh, cathode is negatif. Anode is positif. Okay. Tapi cuba awak tengok arrow ni. Kenapa arrow dia from kiri ke kanan? Cathode ke anode? Negatif ke positif? Right? Bukan patut positif ke negatif ke? Kan benda bergerak mostly from high to low, positif to negatif. Tapi kenapa electron beam ni keluar kat cathode pergi ke anode? Electron sir, negative charge. Yes. Detected to positif kan sir? Betul. Eh? Because electron is a negative charge, dia datang daripada cathode lah ke positif. But dia kena arah opposite kan, negatif ke positif. That is why. Because it is electron. Itu penting tu. Sebab nanti kita nak pakai Fleming left hand rule, right? Fleming left hand rule pun dia pula. Nanti kita tengok. Okay. Tungsten ni macam lampu mentol zaman dulu-dulu. Mana kita akan panaskan dia, dia akan menyala. Lepas tu dia akan menyala ni, cahaya ni akan kena pada katod, akan keluar elektron pergi ke anode. Okay, jom tengok penerangan dia di bawah. Okay, there are many free electrons in metal wire. Okay, betul? For example, tungsten filament. Okay, tungsten is a sejenis elemen lah. Bila kita bagi 6 volt DC power supply, temperature of the tungsten filament will rise. Persilakan awak bagi benda so, energy it will terima heat energy. So, ini akan menyebabkan free electron ni akan dapat sufficient kinetic energy dan dia boleh toing, dia boleh terplanting daripada metal surface. Ini kita panggil thermionic over. Ini kita panggil thermionic emission. Apa maksud thermionic emission? Is the emission of free electrons from a heated metal surface. And this is discovered by Einstein. And inilah yang buatkan dia dapat Nobel Prize. Ramai orang ingat dia dapat Nobel Prize sebab apa? E sama dengan mc square. No. Actually this one. Dia discover apa? Kalau ada metal, tertembak dengan energy, which is heat lah, which is light lah, light ataupun energy sama je ya, light ataupun energy, dia akan jadi panas. So dia akan terima enough kinetic energy, so electrons yang mula lepak dalam ni, dia akan toing keluar, planting. And it is very
discrete. Dia sangat tetap nilai dia. Contohnya tungsten, awak bagi 5 joule, pun planting. Contohnya macam tu. So, ni yang Einstein jumpa. Dan fenomena of electron terplanting keluar daripada metal ni dipanggil thermionic emission, which is the emission of free electrons from a heated metal surface. So, function tungsten filament ni ialah untuk keluarkan elektron. Okay. Alright. Nombor dua. Nombor dua yang ni. Vacuum tube. Okay. In a glass of vacuum tube, the electrons are able to accelerate towards anode without colliding with air. Apa bagus sangat. Tak payah langgar-langgar ni. Hence, there is no energy loss. Sebab awak tak langgar dengan siapa-siapa. Tak ada traffic jam. Tak ada friction. Tak ada resistance. And electrons move with maximum velocity. Okay, sebab tu kita yang perlu buat vacuum. Kalau tak, awak takkan dapat a very clear electron sebab ada air. Elektron ni kecil. Air pun kecil. So, diorang berlanggar masing-masing. Awak end up, awak hantar 10. Dan sampai kat hujung ni mungkin 7, 4. Okay, semua sangkut. Kita kena langgar dengan air. So, kita kena vacuumkan dia supaya nak minimize loss of energy. Okay, yang ketiga. Okay, when a vacuum tube is connected to EHT, EHT ni extra high tension, the electrons emitted from cathode will be attracted. Biasalah, elektron negatif keluar daripada cathode, mestilah pergi ke arah yang positif, pergi ke arah anode. The high velocity electron beam, ini kita panggil cathode ray. Again, cathode ray ni apa? It's just a high moving electron ataupun high velocity electron. Okay, ingat apa? Thermionic emission apa? Emission of free electron from a heated metal surface. Cathode ray ni siapa? Cathode ray hanyalah high velocity electron beam. Okay. So, kiranya cathode ray ni adalah elektron tapi yang sedang bergerak dengan sangat laju. So, kita panggil dia cathode ray. And, okay. If the connection of the EHT is reversed, the milliemitter will not show any reading. Betul lah. Faham tak, Mas? Kalau terbalik. Contohnya kalau ini. Kalau ini cathode. Nah, ini anode. So, elektron yang kat sini. Semua lekat kat sini lah. Dia tak pergi sini. Apa nak pergi sana. Sana cathode. Negatif-negatif dia akan repel. So, semua akan melekat kat sini. Dekat sini semua kosong. Tak nak lah. Kita nak dia bergerak ke kanan. So kita kena pastikan our connection is betul. Okay, boleh semua faham ke cathode ray dengan thermionic emission? Boleh eh? Tak ada masalah kan? Senang je. Okay, kita nak tengok apa jadi kalau cathode ray ni kita kacau dia. Dengan apa? Kita kacau dia dengan electric field. Kita kacau dia dengan magnetic field. So again, we have this at our lab, but unfortunately, you guys are away. I'm also away, so we just watch a video. You have to video. Okay, ini EHT. Tapi EHT dia nampak canggih sikit daripada kita punya dekat lab. In fact, when I was in the UK pun macam ni. Dia macam cakowai sikit bentuk dia. Okay. Okay, inilah dia sampai 6,000 volt. Elektron gun ni akan tembak elektron keluar. Berketot. Okay. Okay, tengok dia on lampu color orange. Ini bukan elektron lah. Ini bukan cathode ray. Ini baru lampu daripada filament tungsten tu saja. Elektron tak keluar lagi. Dia tak on lagi. Dia tak on lagi dia punya elektron tu. Dia tak on lagi EHT. Sekarang baru ada. Okay, you can see a straight line.
Okay, tengok apa jadi bila dia dedahkan dengan electric field. Okay, now dia letak atas ni positif, bawah ni negatif. Okay, tengok elektron ni bengkok ke mana? Ke atas ke ke bawah korang? Ke atas. Ke atas. Ke arah positif. Kenapa? Okay, saya tak buka audio sebab mamat ni dia cakap Italian. Saya bukan faham pun. Saya faham lah. Okay, alright. Now, dia terbalikkan pula. Dia letak positif di bawah pula. Tengok mana dia pergi bengkok. Okay, belum lagi, belum lagi. Ah, see? Dia pergi ke bawah. Maknanya dia macam ikut je positif. Positif pelik ni. Kenapa eh? Okay, alright. So, that sir, nak tanya saya. Ah, kira. Yang biru tu kira kathode ray ke? Boleh nampak ke? Yes, biru tu kathode ray. Yes, the blue color is memang visible lah. Apa dia? Memang visible lah, sir, kathode ray. Ah, kathode ray sebenarnya tak visible, tapi there are some diffraction plate ni, dia ada fluorescent effect. Fluorescent effect yang membuatkan dia boleh nampak. Sama macam awak punya lampu kat kelas ataupun lampu kat bilik awak. Okay. Tapi ini bukan lampu LED eh. Kalau lampu LED yang buka terus on tu bukan. Actually kalau buka lampu kalau kat kampung lah kan, yang on pun tak menyala. Fluorescent light. Fluorescent light lah lampu tu. Lampu tu pun merupakan cathode ray. Eh, maknanya kita boleh nampak lah tu dah. Kan. Sebenarnya dekat dekat lampu Kalimantan ni. Okay, orang Melayu panggil lampu Kalimantan. Okay, fluorescent light sebenarnya. Lampu Kalimantan ni, lampu ni, sebenarnya dekat tube ni, dia ada cat dengan phosphorus. And phosphorus ni, bila dia kena cathode ray, dia akan hasilkan color putih. Ini macam tu. Sama juga dengan vacuum tube tadi. Dia salut lapisan vacuum tube tu dengan some chemical lah, tak pasti. So, dia akan produce. Betul, kalau pecah tu, dia cat debu kan, sir? Macam apa? Dia debu sikit kan kalau pecah kaca apa? Yes. Kalau awak terjatuhkan benda ni, you see some speck of air macam dust coming out. Yep, betul. Okay, ha, so cathode ray per se tak boleh nampak lah. Tapi kita boleh use chemistry to make it visible. Okay, so ini yang tadi kita nampak diikut je positif plate tu. Kalau kita ubah ke mana ikut. Okay, satu. Okay, tengok yang kedua, multi-cross tube. Mereka panggil cross ni eh, sebab ada salib. Ini kita panggil multi-cross tube. Yang ini kita tengok apa jadi cathode ray bila kita your connection is unstable. Apa? Boleh dengar saya okey ke? Yes, sir. Yeah, okay. Alright. Okay, sir. Alright. Okay, multi-cross ni dia salib. Okay, kita tengok apa jadi sekarang bila kita dedahkan. We expose the cathode ray to magnetic field pula. Okay, let's look. Carmel Azoparli. Very Italian. Okay, ini pun ada. Kita ada dekat lab. Jangan risau. Tegong raya. Kita belum buat banyak. Kita banyak barang-barang ni. Okay, dia punya kowe tu power supply bagi 6000 volt. Okay, sekejap ni. This is not the cathode ray. Ini filament tungsten tu yang sedang memanaskan cathode kat sini. Bila saya on, saya punya 6000 volt ataupun 3000 volt tu barulah elektron akan start terplanting. Sekarang tak ada lagi. Saya tak on. Saya on, dia punya pemanas dia yang 6 volt tu. Untuk heat my cathode. Untuk hit the tungsten. Sekarang elektron tak keluar lagi, masih kat sini. Okay, nampak? Salib macam apa lambang bukan Freemason, lambang apa? Knights Templar. So, nampak ada
bayang-bayang. So ini proof lah, light move in a straight line. Okay. Okay, tengok color apa yang akan terjadi. Dia on. Oh, hijau. Sama juga eh, phosphorus. Tapi phosphorus ni buatkan dia jadi kali hijau. Okay pun, kita masih nampak salib tu. Maknanya, tengok. Ah, apa jadi ni? Oi. Dia ambil magnet. Goyang-goyang gambar salib tu. Oh, oh, oh. Gila. Kita boleh teka arah bengkok ni pakai Fleming left hand rule. Oh, macam mana cikgu? Ha, jom kita buat. Okay, alright. So electrons, they react to electric field, they react to magnetic field juga. Okay, so inilah kita punya conclusion. Okay, tengok di flashing tube dulu. Apa jadi? Bila kita on, tanpa ada positive ataupun negative plate, dia straight. Maknanya, cathode ray macam light. Dia travel in a straight line. Okay, bila kita on, positive plate pertama di atas, diikut ke atas. Ke bawah, diikut ke bawah. Maknanya apa? Cathode ray boleh deflected by electric field. Dia akan towards positive plate. Why? Pertama, nama path ni kita panggil parabolic. Dah belajarkan dekat maths, parabolic. Kenapa? Sebab dia negatively charged. Awak kalau negatif, mesti dah nak ke positif. Awak kalau perempuan, mesti dah nak ke laki. Laki nak ke perempuan. Nah, ini bukan. Tadi sini LGBTQ plus pun benda tu kan. So, kita suka opposite. Okay, next untuk cross tube. Okay. Bila kita on, dia saja tanpa ada cathode ray dulu, light pun akan ada bentuk bayang-bayang. Nah, ini conclusion dia apa? Light move in a straight line. Tapi awak dah belajar ni masa science, kan? Okay, next. Kita on, kita punya cathode ray. Eh, pun nampak salib. Maknanya, cathode ray pun move in a straight line. Okay. Yang kedua, cathode ray ni pun dia boleh produce effect. Kita panggil dia fluorescent effect. Okay. Fluorescent effect ni maknanya the ability to emit light. Dia boleh buat cahaya. Dia boleh menghasilkan cahaya bila dia kena EM wave. Sama macam ni lah. Sama macam lampu panel floor awak lah. Sama macam awak punya baju ataupun kitchen ataupun fridge magnet yang glow in the dark. Itu pun chemical dia, dia buat pakai fluorescent chemical. Ini dia boleh produce light. Okay, this shows that cathode rays possesses momentum and kinetic energy. Okay, lepas tu kita ambil magnet saja, kita jolok-jolok dia, tengok eh, dia bergoyang-goyang. Okay, apa tambah macam tu. One shadow is due to light from the tungsten, okay fine. The other shadow is due to deflection from cathode ray by the bar magnet that is placed near the tube. Again, kita boleh determine direction of cathode ray ni pakai Fleming left hand rule. Macam mana tu? Boleh? Ah, boleh. Nanti kita buat pakai modul. Okay, ready modul eh. Okay, next. Kita nak, sajalah kita nak tahu berapa eh velocity of electron dalam cathode ray tube ni. Okay, pertama, kita boleh tahu dia punya electrical potential energy. Okay, siapa ingat formula voltan? V, V, V. V sama dengan apa? Betul tu, ada yang ingat lagi. Potential difference sama dengan energy per charge. Tapi charge kita, kita tengah buat bab elektron kan. Itu tukarlah jadi E kecil. Yang nilai ni adalah ini. 1.6 constant nombor 23 dekat punya calculator. So E besar, energy kita sama hanyalah dengan voltan awak bagi darab dengan constant yang elektron. Okay. So itulah kita punya electrical potential energy. Tenaga elektrik kita. Hanya voltan yang kita bagi darab dengan charge of an electron.
Okay. Faham. So what? Okay, kita nak kaitkan dengan kinetic energy sebab dia punya energy is conserved. So, bukankah boleh je saya kaitkan dua energy antara electrical potential energy dengan maximum kinetic energy, half mv squared. So, nampak? Kita dah ada satu equation. EV besar sama dengan half mv squared. Kecil. Yang banyak sangat EV ni yang pening eh. So, kalau macam tu, berapa saya punya velocity? Lebih kecil sama dengan berapa? So, boleh susun-susun nak akan dapat ke square root. 2 EV over mass of electron. Mass of electron ni pun constant. Nombor, sekejap saya ingat. Nombor 0.3 kot eh. 0.3. 0.3 kot sama. 0.3. 0.1 proton. Okay. Alright. Okay, boleh so far faham kan? Senang-senang sahun. Okay, example one. Kita tengok example one. Okay. Kita tengok ada cathode ray. Cathode ray lah. Yang terjadi kat sini, ada keluar beam kan dalam vacuum. Lepas tu dia bagi voltan ni 550 volt. Mass of proton dia dah bagi. Charge of electron pun dia dah bagi. Okay, A, what is the electrical potential energy? EV je lah. E berapa? Ni dia dah bagi. B berapa dia bagi? 550. So, darabkan aja, dapat 8.8 darab 10 kuasa negatif 17 joule. Siap. Okay, B, what is the kinetic energy of an electron? Bukankah tadi kita dah buat conclusion that the electrical potential energy is equal to the kinetic energy? So jawapan A dengan B sama je lah. Sebab the electrical potential energy is the kinetic energy. Alright, then C, find the velocity. Susunlah, dapat macam saya cakap tadi kan, square root 2 EV over M. Semua dah bagi. E dah ada kat calculator, B dah bagi 550, M pun ada kat calculator, dapatlah 1.39, 10 kuasa 7. Okey lah tu, agak laju lah. Tak selaju light sebab light 3.10.8 dia agak slow sikit lah. Tapi okey lah, quite fast. So? Yes? Kenapa kita samakan electrical potential energy dengan kinetic energy? Okey, kalau tak boleh nak samakan dengan apa? Kita samakan dia sebab from sumber ke sumber kan. Contohnya, macam mana awak punya energy dalam diri awak berfungsi? First, from chemical energy. Macam mana awak makan? Awak makan, consume protein, carbohydrates. Then from that energy, awak akan produce mechanical energy. Awak bergerak, angkat tangan. Dan kalau awak berlari, awak produce kinetic energy. Nampak tak? The transfer of energy tu. Sama juga dengan ni. So, kita bermula dengan kita punya power supply, iaitu 550 volt. Kita boleh tukar dia energy. Macam mana? Darab dia dengan E, 1.6, 10 kuasa negatif 15. So from this energy, dia akan menghasilkan kinetic energy. Sebab tengok, elektron ni, cathode ring sedang bergerak. Kalau bergerak, ada kinetic energy lah. Dan kita boleh samakan aja sebab almost tak ada energy loss lah sebab awak buat dalam vacuum. So tak, buat dalam vacuum tak ada langgang-langgangan siapa-siapa tu. So, the transfer of energy is from electrical energy to kinetic energy. Okay, boleh? Lagi satu, sir. Yang cathode ray tu, dia cathode ray tu EHT ke electron gun yang produce cathode ray tu? Cathode ray ni is produced by electron gun. Nanti kita tengok modul kita. Modul kita lebih jelas. Okay, electron gun buat apa, ni buat apa, okay. Okay, good question, saya dah tahu. Okay, alright. Jom buat ni lah. Habis, siap. Apa? Sengaja jam sampai. Okay, very short this chapter eh. So, 5.1. Okay. Cuba buat formative practice ni. Soalan nombor 4. Saya bagi 2 minit. Senang lah, dah bagi.
Wah, sekejap lagi ya. William buat speech pukul 3. Lagi 20 minit. Okay, ada dapat jawapan? Just write your answer down. Saya nak jawapan bagi dia elok lah dalam standard form ni lah, bagi dia panjang. Okay, okay, dia nak cari apa ni? Velocity. So, kita dah buat tadi kan, V sama dengan square root 2 EV over M. So, square root 2 E berapa? 1.6. V dia 800. Mass of electron 9.11, 10 kuasa negatif 31. Okay. Tolong, tolong tulis dekat chat the answer. Bagi dalam standard form. Satu point enam, 1.68 lah, 68 darab 10 kuasa berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, voila. Tak habis lagi dia tanya. Okay, fine. What is the effect of the velocity kalau voltage tu naik sebanyak 4 kali ganda? Dia tak, dia memang direct proportional, tapi awak perasan tak? Dia bukanlah direct proportional sangat. Dia sebenarnya velocity, kalau daripada equation ni, velocity direct proportional dengan apa? Dengan square root of V. Kan? So, kalau V naik 4 kali ganda. Okay. So, bayangkan V dia naik 4 kali ganda. 4 kali ganda. So, berapa awak punya velocity? Awak punya velocity jadi berapa? Square root 4 berapa korang? 2. So, 2. Dua V. Okay, sekejap saya nak bagi awak faham macam mana. Okay, kalau awak pandai, awak boleh buat ratio. Tapi okay, tak apa, kita buat cara mudah. Kita masukkan aja. Let's just insert. Okay, katakanlah dia punya, apa cakap tadi, voltan dia 4 kali ganda. Okay, tadi 800. Kita buat calculation yang sama, cuma 800 darab 4. Cuba kira. So V sama dengan, ni cara-cara ni lah, cara old school lah. E darab dengan 800 darab 4 over mass of electron. Okay. So kalau if you kau kira ni 2, awak akan dapat jawapan awak 2 kali ganda daripada tadi, 3.36 darab 10 kuasa 7. Lebih kurang. So, conclusion ni apa? Increases by twice. Betul ke English by twice? Betul, by two times, by twice. So apa hubungan mereka, bukanlah directly proportional sangat pun. Directly secara square root of voltan. So kalau voltan awak naik 4 kali ganda, square root 4, 2 je lah. Okay. Okay, saya delete eh. Okay, jom kita tengok modul sekejap. Dekat sekejap eh. The boy atau siapa tapi yang seterusnya. Okay, alright, electronics. Okay, jom tengok apa yang tanya Izzah pasal electron gun dan semua tu. Okay, jom. Okay, kita tengok modul lah. Modul kita sangat bagus, sangat perfect.
sangat lengkap. Okey, electron gun ni macam yang seperti Izzah cakap, electron gun ni is apa kan? Pistol yang mengeluarkan elektron. Tapi mana elektron gun ni dapat energy, dapat power supply daripada EHT. So kita connect elektron gun ni dengan EHT untuk menghasilkan cathode ray. Ni boleh baca lah eh. Ni semua sebesar lama tapi boleh baca. Very good. Explanation. Okay, ini yang kita tengok tadi pada multi cross tube dan juga heater. Okay, alright. Ini kita punya ciri-ciri cathode ray. Ada 12. Kena tahu ke cikgu? Kena, kena tahu. Okay. Aha, macam mana kita nak teka arah kita punya salib tu bergoyang-goyang? Boleh pakai flaming left arrow? Boleh, tapi okay, jom tengok video cikgu Idris ni. Ya, saya nak kongsi dengan cikgu-cikgu tentang satu lagi tube akan bergerak ke bawah. Ini katakan ini terbentuk. Ini kesan pendahulu. Kerana elektron dilanggar dilanggar skrin ini akan berlaku kesan pendahulu. Okay, sama seperti lampu kalimantan. Okey, sekarang ni elektron dia bergerak daripada katod kepada anod. So, kalau kita gunakan petua tangan kiri filament dan kita gunakan magnet ni, ini katakan kutub utara, ini kutub utara, ini kutub selatan. Okey, bila kita dekatkan dengan magnet ni, apa akan berlaku pada bayang ni? Apa akan berlaku pada bayang ni? Okey, gerak bayang ni akan bergerak ke bawah. Kenapa? Okey, kalau kita gunakan petua tangan, okay, pay attention, dengan kiri filament ni, elektron bergerak daripada katod kepada anod. Okey, kalau ikut apa, ingat-ingat tak Fleming Lamp Herul? Kita punya jari, ibu jari tunjuk apa korang? Ni? F. Jari ni? F. Ni? Magnetic field. Yes. Ni? Force. Pula force. Apa ni? Current. Ah, current. Okay. F. BI current. Okey. Tadi cikgu Idris tunjuk dia punya force ke bawah. Kan? Tapi kalau pakai Fleming Lamp Herul, F naik atas. Eh. Salah. Okey, tengok apa cikgu Idris buat dengan tangan dia. Sebab betul lah, sebab elektron bergerak daripada sini kan, sini ke sini. Kan? Ke screen, maknanya betul lah kita punya I kena keluar. Maknanya I awak tunjuk diri awak sini. Awak tunjuk jari tengah dekat diri awak. Lepas tu tadi magnet tu kat sini kan, magnet tu kat sini, ni north. Kalau ni north, maknanya ni south lah. Betul lah, tunjuk kanan. Okay, okay, semua okay. Maknanya kita punya jari, ibu jari kena tunjuk atas. Eh, tapi tadi aku buat dia turun ke bawah. Cuba tengok, cuba tengok cikgu dia sini buat apa dengan tangan dia. Kita kena buat perubahan sikit. Memang pakai Fleming Lamp Herul, tapi ada slight change. So arus mengalir opposite lah. So medan magnet daripada utara ke selatan, daripada north kepada south. So so menunjukkan palang tu akan bergerak ke bawah. Tu perkara. Tengok. Apa jadi dengan tangan? Daripada utara ke selatan. So arus mengalir terbalik. Kenapa? Apa hubungan korang direction of current dengan direction of electron? Apa hubungan dua jenis arah? Kalau elektron, good, opposite. Elektron dia opposite charge of current kan? Current positif, elektron negatif. So kalau pakai Fleming Lamp Herul, kita FBI, current bukan FBE elektron. So kalau elektron bergerak from here to here, maknanya the current is going in. Terbalikkan aja. Okay, so always remember untuk pakai Fleming Lamp Herul untuk Fleming, untuk cross tube, memang awak punya elektron bergerak keluar ke arah screen, tapi untuk jari tengah tu terbalikkan dia, tunjuk arah dalam, sebab elektron
keluar current ke dalam. Kan dia inverse. Current kan negatif, current kan positif. Sebab tu tengok, ibu jari cikgu Idris ni kat mana? Kat bawah. Betul lah. Itulah cara nak teka. Tanpa buat pun boleh teka. Hanya pakai framing left hand dulu. Opposite lah. So medan magnet daripada utara ke selatan, daripada north kepada south. So so menunjukkan palang tu akan bergerak ke bawah. Tu kalau kita letak south kat sini pula, dia terbalik lah. Maksudnya dia jadi begini ya, dia akan naik atas, dia juga ke atas. Okey. Okey, ini pernah ada tanya kesan bila kita letak medan magnet di kiri kanan tiup palang Maltis. Okey, ini tiup palang Maltis. Yang ketiga, nah, lepas tu dia nak tunjuk apa? Dia flashing tube, kita tengok. Okey, boleh eh? Faham semua. Okey. Ah, dah dalam faham tu, power je. Cuba buat example 1. Cuba teka ke mana arah dia akan tergerak salib ni. U, V, X, Y. Cuba buat. Ambil tangan kiri. Tak apa, nampak macam bodoh. Tak apa. Kita belajar. Arah V je. Berapa? Arah V kan? V pun lajunya. Yang lain? Okay. Dan yang setuju ke V, okay, kita tengok FBI. Kita punya B tunjuk dalam. Kan? Sebab North tunjuk South. Okay, so ini kita punya B. Kita punya I, bukan tunjuk kanan. Dia kena lawan. So ambil jari tengah, tunjuk kiri. Cuba angkat tangan kiri. Okay, awak punya ibu jari tunjuk mana? U, V, X, W, Y, Z? Okay, betul lah eh? Dapat ibu jari kita tunjuk bawah. Okay, so betul lah kata Zalim. Alright. Okay, ha, cuba buat example 2 ni lah. Ni. Example 2 dengan example 3 lah. Sebagai masa. Tiga minit. 5 minit lah. Okay. Example tu senang lah. Oh. Anu it doesn't go away. Okay, alright. So example 2. What is the kinetic energy? Alah, kan saya cakap tadi kinetic energy dia sama je dengan electrical potential energy, EPE. So sama je dengan E darab B. Okay. So E, saya boleh tekanlah sebelumkan ini eh. V is 5000. Jangan tukar, jangan lupa tukar jadi pasal ini. So what, berapa tu? 5000 times dengan constant 23 dapat 8.01 16 joule. Example 3, determine the velocity. By now, we should memorize already. Dah banyak buat, dah hafal lah. So, masukkan aja. Ni 7,000 eh. 7,000.
So, one lah. So, dua darab constant 23 darab 7,000 bagi constant 3. Square root answer dapat 4.96. 10 kuasa berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Laju. Okay. Senang. Okay. Sebenarnya fizik saya rasa lah yang susah yang tengah-tengah kan, elektrik dengan elektromagnetism. Nuclear fizik dah habis. Electronics tak ada banyak. Kira-kira more on theoretical. Quantum mechanics, quantum fizik nanti pun sikit je lah kira-kira. So senang je. Okay. Cikgu cakap boleh lah. Tak ada. Seriously, it's doable. It's not impossible. Okay. Alright. Oh, ketiga. Okay, so I'm done with my lesson. Apa yang kita asyik nak stop recording that? Okay, semua channel semua.